So Nias, sepatutnya dalam ni ada 20 sekali dengan teacher, baru ada 15, maknanya 4 orang lagi tak ada. Tak masuk lagi lah. Okey, tak apa. Okey, untuk kelas hari ni, kita sambung balik factors affecting rate of reaction. Ada lagi dua faktor yang kita tak belajar, tak sempat belajar semalam lah. Okay, alright, so yang pertama semalam, size of solid reactant. Apa yang kena tahu, size dia lah, size of solid reactant. Kalau semakin kecil size solid reactant tu, semakin besar total surface area dia kan. Bila makin besar total surface area ni, permukaan yang terdedah, so rate of reaction dia pun akan jadi tinggi. Tetapi kalau lah size of solid reactant tu besar, apa yang berlaku kat total surface area dia? Total surface ni kan, large kan? Total surface area dia smaller. Dia terbalik. Large size tapi small total surface area. Small size tapi larger total surface area. So bila large size ni, ROR dia rendah. Sebab permukaan yang terdedah pada tindak balas tu sikit lah, kecil. Okay. Alright, so yang ni patut dah faham perbezaan apa tu, size dia tu macam mana kan. And then teacher dah pergi kepada eksperimen. So eksperimen untuk size mesti menggunakan method ni. So macam mana dia punya result dia, tengok balik video nanti teacher upload eh. Yang semalam tak sempat lagi nak download, yang hari ni pun teacher download lah. Okay, this one apa? This one concentration. Ini tengok balik. So bila kita melibatkan factors, dia mesti ada dua eksperimen lah. So kalau size ni, satu kita pakai large marble chip, kita nak tengok apa yang berlaku. And then small crash and marble chip ni bermaksud yang small size lah. Dia berbeza dari segi apa, dari segi collections of gas tu, time taken untuk kita collect gas dengan banyak, yang ini lagi cepat lah. Yang ini boleh tengok pada result dia lah. So since kita tak buat eksperimen tu, teacher compile sekali lah jawapan ni teacher ambil daripada buku. So inilah yang sepatutnya student dapat lah. Sepatutnya yang small size tu lagi cepat dan banyak lah. And then dia cepat je jadi constant berbanding yang large ni. Okay, and then seterusnya cara lukis cara lukis teacher dah ajar. And then concentrations of reactant. So concentration mesti melibatkan liquid, sebab dia kita nak ukur volume dari segi kepekatan. Okay, so kita ada dilute yang kita panggil sebagai low concentrations lah, sebab number of solute di dalam ni sangat sikit berbanding volume of water. Okay, and then high concentration pula kita panggil concentrated, sebab number of solute di dalam air tu sangat banyak dan dia melebihi volume of water tu, that's why dia jadi pekat lah. Okay, then tengok balik kat sini perbandingan, siapa yang sepatutnya tinggi ROR, mestilah yang high concentration. Okay, and then kita pergi pula kepada eksperimen dia kan. So eksperimen dia simple sangat. Yang complicated yang kat atas tadi tu kan, tapi dari segi data tu kita kena take note macam mana dia kira. So since ini concentration, so mestilah kita kena ada eksperimen yang berbeza-beza concentration kan. So tapi dalam eksperimen ni, kita pelajar hanya diberi satu saja concentration. So macam mana kita nak dapatkan concentration yang berbeza-beza tu, kita yang kena buat sendiri. Kita yang kena dilutekan solution yang dia bagi tu kepada beberapa concentration yang bawah daripada tu lah. Contoh dalam makmal dia bagi 0.2 sodium thiosulfate kan. So concentration yang lain tu kita yang kena buat, kita yang kena prepare. So macam mana kita nak buat, kita tak boleh nak hasilkan lebih pekat daripada dia. Tak boleh hasilkan lebih pekat daripada 0.2. Apa yang kita boleh buat, kita hanya boleh cairkan. Cairkan sebabnya senang, kita just tambah air je. So bila tambah air, concentration akan berubah lah jadi lagi rendah. So disebabkan itulah table dia banyak sikit kan. Kita pergi kat ni lah. Table dia banyak sikit, data dia kan. So yang inilah. So pertama sekali kita akan set up, kita akan buat table yang ada 5 eksperimen lah. 5. So you kena expect 5 eksperimen ni adalah concentration yang berbeza-beza. Okay. Yang pertama mestilah kita start dulu dengan 0.2. Bila start dengan 0.2, jangan tambah air lagi lah. Sebab kita nak start dengan 0.2. Kalau tambah air dia dah jadi lain concentration dia kan. So bila tambah sodium thiosulfate, mestilah dia nak react dengan apa? Ni reaktan pertama kan. So dia mestilah react dengan satu lagi reaktan, iaitu acid.
So bila dia react dengan acid akan keluar yellow precipitate. So bila keluar yellow precipitate, apa yang kita nak observe? Kita nak observe yang ini. Ni daripada colorless ni, bila dia dah form precipitate, X mark yang kat white paper tu, yang kat bawah conical flash tu akan semakin hilang daripada pandangan kita. Itu yang kita nak tengok lah. Sama ada cepat ke tak, sama ada cepat ataupun lambat masa yang diambil untuk X mark disappear from view. Macam tu. Okay, and then teacher saja recall balik lah ni. And then setiap conical flash tu perlu sama. So teacher pilih untuk setiap conical flash tu kena 50. So yang berbeza dari segi ni, apa yang kita tambah tu lah. Okay, then untuk eksperimen pertama 45, kita tak nak tambah air sebab kita nak 0.2 tu kekal. And then reactkan dengan 5 cm cube of sulfuric acid tu lah, dapatlah 50. Okay, then eksperimen kedua, kita kurangkan sodium thiosulfate tu sebab kita nak tambah sikit air kan. So dia akan jadi dilute. Tapi kita tak tahu concentration dia berapa kan. Kita yang kena kira pula. So dapatlah macam ni. So lama-lama sampai eksperimen yang kelima, kita dapat, kita masukkan sodium thiosulfate ni lagi sikit. So yang banyaknya apa? Water. Acid ni sama je lah 5-5-5 kan. So asalkan dia jadi 50 semua. Okay, bila dia dah terlalu banyak air, dia lagi cair. So macam mana kita nak tahu ni 0.2? Ini apa? Concentration dia? Ni apa? Concentration dia? Ni apa? Ni apa? Ha, selepas kita tambah air tu berapa concentration dia? Sebab itulah kita kena berbalik kepada formula dilution. Sebab apa yang kita buat ni adalah pencairan kan? Kita tambah air kan? So kita panggil method tu dilution. So dalam dilution yang kita belajar dalam chapter 6 tu, ada satu formula M1V1, M2V2. So kena ingat M1V1 adalah before dilution. And then selepas tu after dilution. Teacher ulang baliklah sebab metric ni nanti bila kat U nanti memang sangat penting. Kat U dengan metric nanti memang pakai metric ni banyak. Sebab kita nak kena prepare concentration sendiri kan kalau you ambil science lah. Okay then. Bila nak kira M1V1 tu, M2V2 tu, apa yang kita nak cari sebenarnya? Kita nak cari concentration yang kita dah selepas dilute tu kan? Concentration dia kan? So sebab tu kita cari, kita nak cari M2. M tu adalah molarity ataupun concentration. 2 tu bermaksud after dilution. Tu yang kita nak cari. So yang ini, yang ini, yang ini kita ada dalam data ni. Ada dalam tu. So teacher dah explain dah semalam. Teacher tak pergilah satu-satu eh. So macam ni cara dia. Cari M2. Okay eh. Kalau tak faham nanti tengok video semalam. So bila buat graf, dia akan suruh kita minta buat dua graf. Dia akan bagilah dalam arahan tu. Tak ada lawak pandai-pandai buat kan. So pertama graf yang satu ni, concentration of sodium thiosulfate ni reactant ya. Sodium thiosulfate reactant. So over time, against time. So bila reactant mestilah graf dia gini kan. Okay, kenapa jadi macam ni pula? Sebab dia tukar, dia nak tukar graf ni jadi semua graf dalam eksperimen jadi macam ni. Macam ni. Menaik macam tu. So macam mana dia nak tukar jadi macam ni? Dia suruh kita plot 1 over time. Concentration against 1 over time. So tengok pada arahan je. Kalau dia kata plot graph concentrations of sodium thiosulfate against 1 over time. Jangan pelik pula. Kenapa dapat gini? Sebab 1 over time. So macam mana dapat 1 over time? Ambil time taken yang kita ambil ni, just bahagikan lah. 1 bahagi time taken. 1 bahagi time taken. Ni time taken kita. 1 bahagi time taken. Dapatlah point yang baru. Iaitu yang inilah yang kita dah 1 over time tu isikanlah dalam table ni. So ini dalam graf ni. So time yang ini masuk dalam graf ni. So hati-hati kat sini. Kalau soalan ni tak yang tu jangan pelik. Kita ikut je. So dia akan dapat graf macam ni lah sebab 1 over time. Okay eh. So habis kat concentration. So baik. Untuk kali ni, hari ini kita pergi kepada temperature. So ada berapa orang dah dalam ni? Seorang missing. Tak ada lagi. Alright. Dengar ni pagi-pagi ni kan. Okay, so temperature. Nah, kita nak habiskan faktor dah. So sekejap lagi kita masuk kat part sketch graph. Itu seronok sikit lah. Teacher best lah. Ini kena baca kan. Okay, temperature, suhu. So suhu apa? Mestilah suhu reaktan lah. Kita nak buat tindak balas tu takkan lepas dapat produk baru nak panaskan kan. Mesti kita panaskan sebelum tindak balas tu. So suhu apa? Suhu reaktan. Ok,
Okay, most reactions occur faster at high temperature. Kenapa? Yang ini dalam collision theory kita nak explain kenapa high temperature ni boleh menyebabkan reaction tindak balas berlaku dengan cepat. Bila tindak balas berlaku dengan cepat, so kadar tindak balas pun tinggilah. Okay, so the rate of reaction increases with increasing temperature. So for reactions that occur at room temperature, each increase of 10. Ini tak payah. Tak payahlah ni. Okay, nak fahamkan ini dulu. Alright, so an increase in temperature will increase the rate of reaction. So, jom kita tengok eksperimen ni. Macam yang teacher bagi tahu sebelum ni, untuk faktor dia mesti bagi eksperimen lebih daripada satu lah. Sebab untuk kita bandingkan. Kalau dia bagi satu je eksperimen, kita nak bandingkan dengan apa? Kan faktor tu mestilah ada lebih daripada satu baru kita nampak dia pakai faktor apa, apa yang berbeza. So tengok kat eksperimen satu dengan dua, betul ke pasal suhu ni? Jom kita tengok. Kita ada empat faktor kan? Size, catalyst, temperature dengan concentration. Empat-empat tu apa yang terlibat dalam eksperimen ni? Jom kita tengoklah. Kita tengok yang pertama ni, ayat yang pertama ni 5 cm³ ni volume. So volume bukan faktor kita. Volume tak ada dalam faktor kan? Okey ni 2.0 mol per dm³ ni, ingat. Unit mol per dm³ ni merujuk kepada concentration. So ini concentration lah ni. So dua-dua eksperimen pakai yang sama. So ni bukan faktor concentration lah. Sebab dia sama je. Okay, then ada tak pasal katalis? Kalau katalis dia mesti buat tambah extra sikit. Tak ada. So dia bukan faktor katalis. Lagi apa? Adakah ada faktor size? Ada cakap pasal solid ke? Ada cakap pasal apa-apa size ke? Tak ada. So dia bukan faktor size. But then at the last of the apa tu? Soalan tu kan yang ni kan? Ni 40 dengan 60. So suhu, dari segi suhu dia berbeza. Maka eksperimen ni melibatkan faktor temperature. So berdasarkan teori yang kita belajar kat atas ni, sikit je kan? So experiment 2 has a higher rate of reactions because temperature in experiment 2 is higher than experiment 1. Tapi kenapa? Nak detailkan dia dalam collision teori nantilah. Baik, so terus pergi ke eksperimen. Teacher nak pergi agak laju, non-stop sebab nak cepat sikit lah. So experiment temperature, method dia kita buat sama macam ni, concentration. Macam ni je. Tapi yang beza kita kena panaskan lah. Okay. So disebabkan itu teacher pun sediakan jugalah jawapan. So nak bagi nampak jelas eh. Pertama sekali kita pergi dulu kat aim dia. Aim dia apa? Since kita nak buat eksperimen tentang temperature. So to investigate the effect of temperature on the rate of reactions lah. Okay. And then problem statement. Problem statement mesti ada tanda soal kan? Okay. How does temperature affect the rate of reaction? Penting ke tahu ni? Penting lah nanti dalam amali. Kalau amali ditanya kita buat problem statement, you kena tulis. Kan kita ada eksperimen amali kan, kita tak tahu soalan apa dia keluar. Okay, hypothesis, the higher the temperature of sodium thiosulfate, the shorter time taken for the X mark to disappear from view. Okay, adakah eksperimen ni ikut hypothesis yang diberi? Jom kita try buat macam tu. Okay, and then manipulated, mestilah faktor yang kita nak kaji iaitu temperature lah. Temperature of siapa? Sodium thiosulfate solution. So ingat kat sini chemical formula dia N2S2O3. Tak pernah jumpa kan? So sekarang jumpa, ingat macam tu. N2S2O3. Okay, disebabkan kat sini ada sulfate. Sulfate ni datang daripada sulfur. So sulfur tu warna dia yellow. Sebab tu yang terhasil adalah yellow precipitate. Okay, and then responding dia time taken lah, apa yang kita nak dapat, apa yang kita nak tengok daripada eksperimen tu adalah kita nak record time taken je, kita nak tengok time taken for the X mark tu disappear from view. Then fix dia, benda-benda lain lah. Concentration, volume, kita fixkan lah apa yang sama, tak berubah. Okay, teacher nak pergi terus pada gambar dia. Gambar dia kat sini. Ni gambar dia. So procedure dia boleh baca, nak buka satu-satu kan. Procedure dia, dia sama macam concentration tapi kita perlukan pemanasan dia. Okay, so put 50 cm³ of 0.2 mol per dm³ in conical flask. Pakai conical flask. Sebab apa tak pakai beaker? Sebab kita nak kena swirl. Kalau swirl, nak goncangkan dia sikit tu kan, secara gently tu, kita nak pakai beaker kan. Beaker kan besar, tak muat tangan kita. Nak swirl pun susah, sebab tu pakai conical flask. Sebab conical flask dia, kita boleh pegang dia kan. Kat sini pegang. So swirl lah dia. Ni tangan siapa ni? Nak comelnya ni. Swirl dia, conical flask.
Okay, and then record temperature. Okay. Sebelum tu recordlah initial dia, temperature dia berapa. Okay, and then jangan lupa since eksperimen ni kita nak tengok yellow precipitate tu, and then kita nak observe X mark tu kan, tanda X tu. So pastikan kita letak white paper yang bertanda X tu kat bawah conical flask tu lah. So and then kita start lah reaction tu, tambah acid, and then kita swirl, and then once you tambah acid, start stopwatch. Jangan dah tambah acid, swirl baru nak start. Once dia dah masuk terus, you kena observe lah benda tu. Dia start stopwatch dia lah. And then swirl. So ada mata ni ha. Mata-mata. Mata ni mata siapa? Allah hudunya mata. Okay, dia tengok lah X tu. So dia akan, bila dia kata disappear, so dia boleh stop stopwatch tu lah. Okay. Kita tengok pada inilah gambar. Ni. Oh, ya. Kita kena panaskan dia. Sambil-sambil tu panaskan dia kat suhu berapa. Kejap. Mana dah teacher tulis tu? Takpelah. Okey ni. Tengok kat sini. Okey, tambahkan. Ni. Tapi kita kena panaskan dia. Sebelum kita masukkan asid tu, kita panaskan sodium thiosulfate dulu. Lupa teacher bagi tahu. Panaskan sodium thiosulfate dulu kat suhu berapa. Tengok dalam ni. Kita tengok dalam ni, dalam reference book kan. Kita tengok arahan buku teks. Dia minta kita heat sodium thiosulfate 40 degree dulu. 40 degree Celsius dulu. And then heat kita masukkan acid and then observe, dapat result. And then second repeat pula. Pakai pakai conical flask yang lain dan juga sodium thiosulfate yang lain, panaskan 45 pula. Jangan pakai yang sama pula. Ni yang dah 40 kan, dah ada reaction siap, pergi pakai benda yang sama, panaskan. Jangan. Pakai yang sodium thiosulfate yang baru, panaskan hingga 45. Okay, and then tambah acid. So, swirl, apa result dia? Time taken dia untuk X tu hilang lah dari pandangan. Okay, and then sampailah 55. So, dia minta kita buat 4 je. Oh, syllabus ni, syllabus baru minta buat 4 je. 4 je lah eksperimen kita. So, dia mesti ada temperature. So, kita tukar lah kat sini ikut buku teks. So, dia ada 4 je kan? Ini yang syllabus lama. So, tukarlah temperature berapa and then time taken dia berapa. So, soalan yang bagi arahan untuk kita buat 1/1. So, jangan tanya pula teacher, kenapa, macam ni nak tahu ada 1/1 arahan dia daripada soalan. Kalau dia tak cakap apa-apa, buat sampai time sahaja. Okay, and then graph. Graph, mestilah dua graph sebab ada dua time, jenis time dia kan. So, satu graph of against time, temperature against time. So, dah akan dapat macam ni sebab temperature of reactant. Of reactant mesti dapat gini. Tapi kalau against time, kalau temperature of reactant against 1/1, dia akan dapat macam ni. Macam tu. Macam mana dapat 1/1? Time ni tadi bahagikanlah 1/1 ni lah. 1/1 ni. Dapatlah ini. Macam tu. Okay, itu sahaja tentang temperature. Dia mudah je kan. Kalau tinggi temperature dia, tinggilah ROR dia. Okay, next. Presence of catalyst. Okay, catalyst. Yang paling penting definition. Soalan suka tanya. So inilah dia. Definition untuk catalyst. Chemical substances that alter the rate of chemical reactions without undergoing any chemical changes at the end of reactions. Apa maksud dia? Catalyst ni adalah chemical substance. Dia boleh mengubah. Mengubah kadar tindak balas kita. Dia boleh. Ada satu katalis ni dia buat khas untuk cepatkan rate of reaction, speed up rate of reactions. Ada satu katalis ni dia lower the rate of reactions. Tapi dalam syllabus kita, kita fokuskan kepada penggunaan katalis untuk speed up the rate of reaction. Kalau ada katalis, maka rate of reactions dia akan jadi tinggi. Kita fokus yang itu. Okay. Saja teacher bagi tahu, ada juga katalis yang melambatkan rate of reaction, tapi dalam syllabus kita, kita guna katalis tu untuk speed up the rate of reaction. Okey, walau macam mana, walaupun dia chemical substance, contohnya A, apa yang dimaksudkan without undergoing any chemical changes kan? Contohnya A tambah B, okey, mesti dapat produk yang baru kan? C tambah D. Okey, kita dapati reactions ni mengambil masa yang sangat lama. Macam mana kita nak speed up rate of reaction tu untuk hasilkan produk dengan cepat? So, tambah katalis. Apa-apa faktor pun boleh, tapi kita pilih katalis. So, tambahlah katalis. Katalis, contoh katalis ya, nanti kita jumpa kat bawah. CuSO4.
Contoh macam tu. Ni chemical substance kan? Kalau kita fikir logik, mesti dia akan combine jadi produk kan? Tapi katalis tidak. Dia hanya letak sikit je, sangat sikit, dia akan effect reactions tu jadi cepat untuk hasilkan produk. Hebatlah katalis ni kan? Okay? So, yang dimaksudkan dengan without undergoing any chemical changes tu, dia ada kat situ. Dia ada kita tambah tapi dia tak ada kat produk. Dia just nak speed up the rate of reactions. Maksudnya dia tak terlibat secara kimia lah, dia tak ada dalam tindak balas tu. Maksudnya kalau dia, contohnya kan, kalau kita fikir A tambah B, tiba-tiba ada substance lain, mesti kat sini ada juga kat produk kan? Tapi tak ada. Catalyst, so, since kita tambah hanya sikit sangat, so dia tak effect lah. Sebab tu dia kata without undergoing any chemical changes. Dia tak terlibat langsung dalam penghasilan produk tu. Dia hanya buat kerja dia, iaitu speed up the rate of reaction sahaja. Okay. Although the chemical properties of catalyst, okay, walaupun chemical properties tu dalam tindak balas lah. Walaupun dia tidak berubah, chemical properties dia tak ada apa-apa, dia tak kacau pun produk tu kan, penghasilan produk tu, tapi physical properties dia akan berubah. Contoh, ada kata kita letak dalam ketulan yang besar, lump of catalyst, tengok-tengok akhir pada eksperimen tu dah ada produk. Kita tengok CuSO4 kita jadi powder. Dia berubah physical je. Physical tu apa? Physical tu benda yang kita boleh tengok. Nampak lah. Contohnya teacher bagi contoh. Contohnya macam apa tu? Kita sekarang kan tengah COVID kan. Okay, kita tak tahu, kita tengok physical orang tu. Physical tu adalah benda yang kita boleh nampak kan. Sihat, tak ada masalah kan. Tak ada sakit, muka pun okey semua, tapi rupanya dalam dalaman dia ada COVID. Kan ada COVID yang tak ada simptom kan. Maksudnya dalaman tu adalah chemical dalam badan dia tu. Kita tak nampak. Kalau physical tu kita nampak luaran gitu. Itu yang maksud physical dengan chemical tu. Okay, physical properties ni untuk catalyst, dia berubah. Daripada ketulan besar dia jadi powder. Yang tidak berubahnya hanyalah dia tak terlibat langsung dalam tindak balas tu untuk jadi as a product. Dia just speed up the rate of reaction sahaja. Okay, and then catalyst juga dia tak mengubah quantity of product lah. Dia memang tak kacau produk pun. Dia memang speed up reaction sahaja. Okay, and then catalyst ni kita tengok function. Ni satu hal lagi. Soalan suka tanya. Functions of catalyst. Selain pada definition, soalan suka tanya function. Function dia senang je lah. Speed up the rate of reaction. Selalunya teacher buat. Okay, ni. Pertama sekali, only a small amount of catalyst is needed to increase rate of reaction. Tak boleh tambah banyak. Nanti dia jadi lain pula kan. Sebab banyak nanti mungkin dia akan effect kat produk juga. Sebab tu tambah small amount sahaja. Small amount. So, kalau kita tambah an increase in the quantity of catalyst, with it will increase the rate of reactions, but only a very slight increase. Ini maksudnya tambah sikit je lah. Kalau tambah banyak pun tak ubah sangat pun, dia akan increase sikit je. So, tambah sikit je lah. Tambah banyak pun rate of reaction jadi cepat juga, tapi sangat-sangat very slightly lah, sikit je perubahan dia. Okay, and then yang ini pun penting. During reactions, catalyst remain chemically unchanged, tidak terlibat dan tidak balas tu, tapi undergo physical changes. Contohnya daripada kristal ataupun lump kan, dari ketulan ke, dia akan jadi powder selepas pada reaction tu berlaku. Okay, and then alter the rate of reactions ni, mengubah rate of reaction tu jadi apa? Speed up the rate of reactions lah. And then specific, tak payah tengoklah. Do not change the quantity of product. It is specific in its actions. Okay, maksudnya kalau kita belajar dalam biology, kalau catalyst ni memang khas untuk reaction ni. Macam tu. Catalyst ni, reaction ni pula. Okay, ni teacher dah bagi kat sini dah function. Pilihlah nak pilih yang mana. Tapi selalu yang ini. Yang ini. Selalu tu. Baik, kita sebut catalyst kan. Apa contoh catalyst? Yang ini. Yang suka di letakkan dalam soalan lah. Yang ini. Macam tu. Okay, tengok pada reactions ni. Antara reaktan zinc dengan acid. So nak dapat salt dengan hydrogen gas lah, sebab reactive matter react dengan acid kan. Tapi macam mana kita nak cepatkan reactions ni? Tambah catalyst sikit, contoh CuSO4. So dia akan jadi lebih cepatlah nak hasilkan produk. Ada tak CuSO4 menempik kat sini? Mana ada? Dia just speed up the rate of reactions. Dia tak terlibat dalam tindak balas. Chemically unchanged lah, dia tak terlibat dalam reaction tu. Sama jugalah yang ni. Sama juga eh. Dia ada. Kita tambah sikit je, tapi dalam produk dia tak ada. Macam tu. Okay, and then
Okay, habis dah yang habis dah pasal faktor eh. Habis. And then kita nak pergi kat sikit je eksperimen. And then terus pergi pada cara nak sketch graph lah. Itu mungkin teacher nak ambil nak rehat ke tak eh. Mau rehat terus. Takpelah tengok dulu. Okay, eksperimen katalis. Okay, eksperimen katalis. Aim dia to investigate the effect of catalyst lah on the rate cofractions. Problem statement dia mesti ada tanda soal how does the presence of catalyst affect the rate cofractions. Then hypothesis dia, presence of catalyst increases the rate of reactions. Adakah eksperimen kita ni boleh proofkan hypothesis ni sebab kita kena try. Okay, presence of catalyst adalah manipulator dia, responding dia rate cofractions. Fix dia adalah mass dia ke, temperature dia ke, volume dia ke, apa-apa yang kita guna sama setiap eksperimen tu, itulah fixed variable kita. Okay, macam mana nak buat ni? Simple sangat. Ambil dua sahaja test tube, minta dua sahaja. Letakkan hydrogen peroxide. Ini adalah katalis kita. Hydrogen peroxide. Adalah katalis. Ini adalah produk kita untuk setiap test tube. Okay, test tube 1 and 2 letakkan hydrogen peroxide. So dia akan, hydrogen peroxide ni, produk dia akan ada hasilkan oksigen gas eh. Okay, nanti kita tengok. So ambil test tube, dua test tube, letakkan 5 cm³ hydrogen peroxide and then letakkan dalam tube rack. macam tu je. And then, apa nak kena buat? Satu kita tambahkan dengan katalis, manganese oxide powder. Ada tak dalam list kita kat atas? Ada? Manganese oxide? Ini. Manganese oxide powder. Adalah. So get familiar lah dengan contoh-contoh katalis yang common kat sini lah. Copper sulfate catalyst, magnesium oxide catalyst, copper oxide catalyst. Okay, satu hal. Ni, bila nak buat nama dia, contoh dia kata name the catalyst kan. Bila nak name, jangan lupa ini. Roman dia, kalau soalan minta name. Sebab ni transition element. Dalam periodic table kita belajar dah, transition element ni adalah elemen yang ada banyak charge dia, oxidation number dia banyak. So sebabkan banyak, dia ada copper 1 oxide, copper 2 oxide. Sebab tu nak bezakan copper 1 dengan copper 2, kena tulis ni, roman ni. Okay. Sambil-sambil tu. Okay, dia tengok sini ha. Add 0.5 gram manganese. Ni dia buat roman dia. Kalau nak buat chemical formula tak payah letak kan. Kalau buat name, manganese 4 oxide powder. Okay, dalam test tube 2 sahaja. Sebab kita nak tengok faktor katalis kan, mesti satu tambah, mesti satu tak tambah. So apa jadi? Okay, kenapa dia place a glowing wooden splinter? Kalau glowing wooden splinter nak test for gas apa? Teacher tanya pula, cakap je. Kalau glowing wooden splinter tu nak test for gas apa? Glowing. Bangun. Glowing wooden splinter tu nak test for gas apa? Simple je soalan. Oksigen. Apa dia? Oksigen. Ya, betul, oksigen. Kalau dia cakap burning wooden splinter ataupun lighted wooden splinter, itu untuk hydrogen gas. Kalau glowing ni, macam kita lah glowing kan. Glowing ni dia mesti untuk oksigen. Maksudnya H2O2 ni mesti hasilkan oksigen at the end tu. Okay, jom kita tengok pada pada ni lah. Pada jawapan tu lah. Okay, ni untuk ini buku lama. Teacher terpaksa ambil sebab ni je ada kat meja teacher. Okay, yang ini tak payah letak pakai retox stamp pun. Benda yang sama jugalah. Tambahkan hydrogen peroxide dan letakkan katalis sekali kan. Ini katalis ni. Ini test tube 2. Ini tak payah tambah lah test tube 1. Okay, cuma kita letak dalam test tube rack je. Ni rack kan. Letaklah. Letak je lah dalam tu. Tak payah pakai retox stamp. Renyah. Pakai test tube, test tube rack sahaja. Tak ada apalah tu kan, itu je yang berbeza. Okay, and then hydrogen peroxide dia begini. Dia akan decompose. Jadi apa? Water dengan oksigen. Tapi siapa yang lagi cepat? Yang ada ni, yang ada manganese oxide tu, yang ada katalis tu lah. So macam mana kita nak tahu siapa cepat, siapa lambat tu? Kita letak glowing wooden splinter tu, tiba-tiba yang ni menyala dulu. So itulah yang kita nak tengok tu, glowing wooden splinter tu menyala cepat ke lambat. So test tube 2 akan menyala terlebih dahulu berbanding test tube 1. Simple sahaja yang ni. Simple sahaja. Okay, effervescent occur tu, reactions dia bertindak balas lah. Tindak balas tu maksudnya dia, effervescent ni
contoh macam soluble Panadol soluble tu kita letak dalam air, dia akan jadi membuat buak-buak tu. Itu effervescent. So since rate convection dia sangat sangat tinggi, dia membuat buak-buak gitu. Itulah, tapi yang penting ini brightly and rapidly. Kalau test tube satu dimly, malap sikit lah, nyalaan dia tak berapa besar and sangat slow. Itu saja tentang katalis. Okay, baik. Teacher nak minta rehat untuk awak sebab selepas ini kita nak pergi cara nak lukis graf. Soalan mana? Soalan kat revision part 1. Revision part 1 yang ini. Kita nak buat yang ini. So nak minta awak sediakan kertas ke buku, buka buku chemistry notebook tu ataupun nak conteng terus kat iPad ke yang adalah. Nak soal prepare yang tu. So dari 8.45 kita start balik, kita terus pergi cara nak buat graf. Lukis ni, lukis, bukan plot, lukis. Okay, 8.45 lah. Minta tick attendance, dia macam lupa post. Tolong tick nak record. Apa yang tak ada dalam Teams ni? Azim ada tak? Azim ada. Ain ada. Mikael. Is Mikael ada tak? Ada. Siapa tak ada? Ariana, Alila. Ada. Kira dah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Oh, semua ada. Okay. Tolong tick nanti senang nak refer teacher terus tick dalam laptop teacher ni, dalam file teacher tu. Buka attendance. Yang lain ni tick lah. Krik-krik je. Dalam grup tu.
tik nama. Okey, dah 8.45. So teacher expect dah ada buku dah ready dah untuk buat sketching graf. Okey eh. Okey, kita start eh. Sebelum start tu teacher lupa nak pergi pada ni example kat buku teks. Kalau teacher ajar kat kelas C, teacher mesti ajar kat kelas L juga. So dia tally, tak ada yang lebih, tak ada yang kurang. Okey, so ada 4 faktor yang dah belajar kan? So kita boleh conclude kan, kita boleh summarize kan eh. Apakah faktor yang boleh meningkatkan rate of reactions? So empat faktor tu, iaitu pertama macam mana kita nak tingkatkan rate of reaction. Pertama, concentrations of reactant increases. Kalau increases barulah rate of reactions dia increase. Sikit eh sebelum pergi kat sketching tu. Okay, and then apa lagi yang menyebabkan rate of reactions dia meningkat? Size of solid reactant decrease. Dia kena gunakan size yang kecil, so total surface area dia akan jadi larger. Disebabkan itu rate of reaction dia akan jadi increases. Ini take note eh, kena size mesti kecil. Size mesti kecil. Then temperature kena increase. Temperature kena increase, barulah rate of reaction dia increase juga. And then kena ada presence of catalyst, baru rate of reaction dia meningkat. Itu saja. Kalau soalan tanya how to decrease atau rate of reactions tu, so you kena terbalik daripada ni lah, terbalik dengan apa yang dia bagi tu, vice versa. Okay, alright, so pressure ni tak ada dah dalam syllabus kita sebagai faktor, cuma dia just terangkan sahaja sikit. Okay, pressure ni sama macam concentration. Maksudnya kalau kita nak tingkatkan rate of reactions, kita kena increase pressure tu lah. So behavior dia sama macam concentration sebab dia melibatkan number of particles di dalam ni. Contohnya kalau low concentration kan, kalau low concentration solid dia tak banyak kan. Kalau ingat tadi, gambar tadi, solid dia sikit je kan dalam air. Sama juga ni, macam dalam gambar ni, ini adalah low pressure. Low pressure dia jauh lah ni. Okay, and then bila kita increase pressure ni, very high temperature lah, high pressure ni sini. Dia sama macam high concentration. High concentration pun ni banyak sangat. Dia penuh. Sebab tu behavior pressure ni lebih kurang macam concentration. Bila kita nak explain pun lebih kurang macam concentration. Cuma syllabus awak dah tak ada dah pasal pressure tu lah. So kita tak fokus sangat kat situ. Cuma dia cerita sikit je sebab kita pernah masukkan dalam syllabus. Okay, ni teacher nak pergi kepada contoh buku teks. Atau buku teks ni pun penting juga kat sini. Sebab tu tak boleh nak skip. Okay, sini. Alright, so soalan, bentuk soalan macam mana yang dalam RUA ni suka tanya. Lagi-lagi dalam objektif. Objektif lah selalu keluar macam ni. Ataupun structure, tengok pada soalan. Okay, kita tengok kat sini eksperimen ni ada 4. Okay, tengok kat situ ada volume, concentration, temperature dengan time of reactions. Tapi faktor kita concentration dengan temperature sahaja. Okay, kita tengok kat sini A. Why the time of reactions is different for experiment 1 and 2? Kenapa time of reaction tak sama experiment 1 dengan 2 tu? Kita tengok apa yang menyebabkan dia tak sama. So bila tak sama time of reaction, so mesti melibatkan faktor. Volume bukan faktor kita. So kita tak tengok kat dia. Kita tengok pada faktor concentration dengan temperature lah. So kita tengok dia pakai faktor apa yang menyebabkan time taken dia tu berbeza. Kita tengok concentration. Okay, concentration experiment 1 dengan 2 berbeza. Terang-terang kat sini faktor dia concentration. So siapa yang sepatutnya lagi cepat menghasilkan produk mesti eksperimen 2. Ni 60 kan? So ini suhu dia. Suhu bukan faktor dia sebab dua-dua eksperimen pakai suhu yang sama. So cerita dia sekarang ni disebabkan concentration pada eksperimen 2 tu sangat concentrated, sebab tu time of reaction dia singkat lah. Okay, macam mana nak explain? Kena kenal pasti dulu faktor apa yang terlibat baru boleh kita explain. Macam mana nak explain? Ni, experiment 1 uses 1.0 mol per dm cube hydrochloric acid, while experiment 2 uses 2.0 mol per dm cube hydrochloric acid. The concentrations of hydrochloric acid is different. Kena cerita pasal concentration. Tu cara nak explain. Kenal pasti dulu faktor apa baru boleh explain pasal apa. Nak explain kot mana pun tak
tak guna macam ayat dia sebijik-sebijik pun tak apa, tapi membawa maksud concentration yang berbeza lah. Okay, kita pergi kat B pula. Which of the following experiment shows the change in the volume hydrochloric acid does not affect the rate of fraction? Maksudnya, apa yang membuktikan, eksperimen mana yang membuktikan bahawa volume tak bagi kesan pun pada kadar tindak balas, tak bagi kesan pun pada time of fractions tu. Okay, kita tengok pada eksperimen mana. Dalam jawapan dia pilih 2 dengan 3. Kenapa? Kenapa? Kita tengok kat sini. Sebab 2 dengan 3 ni dia berbeza. Dia berbeza volume. So mungkinkah, adakah benda yang berbeza ni selalunya kita consider dia sebagai faktor kan? So sekarang ni volume dia berbeza. Adakah volume ni consider sebagai faktor? Kalau nak tahu dia ni faktor ke tak, dia terlibat dalam tindak balas ke tak, kita kena tengok time taken dia. Dia mengubah tak time taken tu? Since kita tengok kat sini, time taken sama je, maksudnya volume of hydrochloric acid ni bukan faktor lah. Bukan faktor, walaupun guna volume yang berbeza, tapi time of fraction tu menghasilkan masa yang sama. Produk tu terhasil pada masa yang sama. So maksudnya volume ni bagilah banyak mana pun, bagilah sikit macam mana pun, tak bagi kesan. So that's why volume bukanlah faktor yang terlibat dalam tindak balas. Faktor that affect the rate of fraction tu bukan volume. Okay, so eksperimen tu dengan 3. Okay, kenapa dia tak pilih 1 dengan 2? Kenapa tak pilih 1 dengan 2? Okay, sebab kan ini kalau kita tengok 2 dengan 3 yang berbeza volume, kalau volume dah berbeza, kita kena pastikan yang lain-lain kena constant sebab kita nak tengok volume ni adakah dia faktor ataupun bukan. Okay, yang lain-lain ni tak boleh berbeza lah. So concentration sama, temperature sama, time pula yang, time pun sama. So yang berbeza kat sini kan. Okay, kenapa dia tak pilih 1 dengan 3? Kenapa dia pilih 2 dengan 3? Kenapa tak pilih 1 dengan 2? Okay, kita tengok pula. Teacher pergi satu-satu. Kenapa tak pilih 1 dengan 2? Okay, sebab pertama sekali volume dia sama. So kita tak boleh nak tengok volume ni faktor ke tak. Faktor ni dia kena berbeza dalam eksperimen tu. Baru kita boleh compare time of reactions tu. Since dia sama, so tak boleh nak compare dia kan. Okay, jom kita tengok kat. Kenapa bukan jawapan dia bukan 1 dengan 3? Kan volume dia berbeza kat sini. Ha, tengok. Okay, kalau awak nak buat jawapan awak 1 dengan 3, kenapa salah? Tengok pada ni. Okay, volume dia memang berbeza. Tapi bila kita nak jadikan volume tu sebagai faktor kita, kita kena pastikan yang lain-lain kena constant. Baru kita boleh nampak perbezaan dia. Ha, tapi since kat sini, concentration dia pula dia berbeza. Ha, dia tak boleh banyak benda yang berbeza kan. Dia kena satu sahaja yang berbeza, satu variable saja yang berbeza. So disebabkan ni berbeza, temperature saja constant, so tak boleh nak terimalah 1 dengan 3 ni. Sebab concentration dia dah berbeza kat sini. So volume pun beza, nak tengok yang mana satu ni kan. Kita nak tengok volume je. Volume tu bagi kesan ke tak. Okay, kenapa bukan 1 dengan 4? Okay, kita tengok kat sini 1 dengan 4 obviously sebab 50-50 sama. So tak boleh nak bezakan lah volume ni banyak ni apa jadi, volume ni sikit ni apa jadi. Okay, kenapa bukan 3 dengan 4? Volume berbeza kan? Volume berbeza macam dah betul tu. Nak bandingkan dia pasal volume. Concentration pun sama. Tapi suhu pula berbeza. Bila ada dua benda yang berbeza, mana kita tak boleh nak jadikan dia sebagai jawapan lah. So jawapan yang tepat adalah 2 dengan 3. Sebab 2 dengan 3, volume saja yang berbeza. So ini constant, ni constant. So kita boleh tengok adakah volume ni merupakan faktor. So kita tengok pada time taken dia, oh sama. Maknanya dia tak bagi kesan lah kepada tindak balas. Tindak balas nak kena tengok kat mana? Tengok kat time. Oh, kadar tindak balas ni tinggi ataupun rendah. Okay, pergi kat C. Temperature of hydrochloric acid HCl in experiment. Oh pun dia tanya, why is the rate of fraction for the experiment 4 tu, 4 tu higher than experiment 2? So tengok balik pada suhu dia apa. Nak buat jawapan, mesti kena identify dulu faktor apa. Baru kita nak bagi alasan tu, kita tahu nak bagi alasan apa. Okay, dia kata kenapa 4 dengan 2 ni rate of fraction dia berbeza. Siapa lagi cepat? 4. So mesti ada satu faktor yang menyumbang kepada tindak balas 4 tu jadi lebih tinggi. Okay, tengok pada ni. Volume ni bukan faktor lah, so tak payah tengok kat dia. Concentration sama, so bukan faktor concentration. Tapi dari segi temperature dia berbeza. Temperature adalah faktor yang menyebabkan rate of fraction tu berbeza-beza. Untuk yang keempat ni, eksperimen 4 ni dia jadi tinggi eksperimen 4 ni tinggi ROR dia sebab very high temperature compared to eksperimen 2. So ni cara nak explain. Kenal pasti dulu faktor and then you buat ayat you
sendiri. Tak semestinya nak sebiji macam ni lah. Saya membawa maksud temperature, high temperature will increase the rate coefficients tu. Okay, D pula. Other than temperature and concentration, what changes can be made to increase rate coefficients in experiment 2? Okay, apa lagi yang kita boleh buat? Nak kata nak tambah katalis, tak tak sesuai sebabnya katalis tu katalis tu dia kena tambah satu, tak boleh sumber boleh tambah katalis. Okay, sekejap Dia tanya eksperimen berapa tu? Eksperimen 1. Okay, apa lagi changes yang boleh kita buat untuk increase rate coefficient? Okay, kita kena kecilkan size. Size ni, sekejap. Mana tablet tu nama dia? Ni. Daripada lump, contohnya granules kan, kita kena crashkan dia, hancurkan dia, jadikan dia small size. Jangan tambah katalis. Katalis tu macam susahlah, macam susahlah untuk kita nak cari balik bahan lain kan. So alang-alang apa yang ada kat sini, apa yang dibagi kat sini dengan yang ini, apa yang boleh kita buat untuk increase rate coefficient? Kita just tumbuk dia, hancurkan dia jadi size yang kecil. So guna yang size yang kecil tu pun boleh menyebabkan rate coefficient dia jadi tinggi. So tengok kat sini lah, crash the tablet into smaller pieces so increase the total surface area. That's why rate coefficients akan jadi tinggi. Kalau tak clear lagi, ada dalam buku teks, tengok dulu, study balik. Okay, alright, so terus pergi kat sini. Okay, ini fokus sebab soalan suka kita bila buat factor selalu dalam soalan objektif. Soalan objektif bila keluar macam ni, kita kena ambil masa untuk tengok macam mana graf tu jadi. Okay, baik. So bila kita buat graf, ni sketch bila sketch atas paper biasa je, bukan atas paper graph. Bila sketch, kita kena tahu dulu dia adalah produk ke ataupun reactant. Tengok kat sini, graf yang dia bagi selalunya produk lah. Sebab tu graf dia jadi gini. Selalunya untuk sketch graph dia bagi yang produk. Senang pelajar nak sketch. Okay. Awak tengok kat sini. Bila nak sketch graph, kenapa ada graph macam ni? Yang ini berbeza. Tiba-tiba last kali sama. Kenapa graph jadi macam ni? Ini tiba-tiba beza, ada overlap macam tu lah. Tiba-tiba dia potong, lepas tu last kali jadi rendah lah. Kenapa jadi macam ni pula? Macam mana pula nak hasilkan graph macam ni pula? Macam mana? Okay, so ngantuk tak ngantuk kena pastikan tengok So the graph can be divided into two parts. Bila kita nak lukis graph, kita kena consider dua bahagian. Pertama sekali part A, iaitu gradient. Gradient tu apa? Kecerunan. Kecerunan tu nak tengok kat mana? Yang apa tu? Yang lengkungan-lengkungan ni. Ni kita panggil gradient. Gradient lah ni. Okey, satu lagi nak tengok apa? Satu lagi nak tengok ketinggian. Ketinggian tu nak tengok macam mana? Ni. Ketinggian lah ni. Ni tengok. Ni satu ni tinggi. Satu ni rendah. Ni ketinggian. Gradient kita tengok kat sini. Lekuk-lekuk dia, lengkungan-lengkungan tu, itu gradient, kecerunan dia. Kalau ketinggian kita tengok yang ini. Okay, so dalam graf yang kita nak sketch, kita kena consider dua benda tu lah. Okay, gradient ni, kecerunan ni, kenapa ada kecerunan yang berbeza-beza? Disebabkan kecerunan ni kita nak tengok, macam mana kita nak tahu kecerunan tu berbeza-beza, kita kena consider pada faktor dia. Nanti awak faham slowly. Faktor ada empat tadi kan? Temperature, use of catalyst, concentration and total surface area. So faktor-faktor ni lah yang memberi kesan kepada gradient ni curam ke, steepest ke, less steep ke, yang ni cerun tu. Disebabkan factors tu. Tu yang jadi gini tu. Dia yang jadi gini sebab factors dia berbeza-beza. Tengok nanti kita tengok. Okay, the higher the rate coefficient, the steeper is the curve in the graph. Yang ni penting. Okay, so faktor yang menyumbang kepada rate coefficient yang sangat tinggi, dia akan jadi sangat steeper, curam gini, steeper. Macam mana kita nak tahu dia steeper ke tak? Dia sangat dekat dengan Y axis. Yang second ni jauh sikit kan daripada Y axis kan? Jauh sikit kan? So dia less steep. Okay, kalau tengok kat graf satu ni, yang mana lagi steeper? Yang ini. Ni. Tapi yang mana yang less steep? Yang ini. Sebab dia jauh daripada Y axis berbanding dengan graf yang ini. Okay. Ni pun sama juga. Yang mana yang steeper? Yang ini. So ROR dia lagi tinggi lah ini sebab dia sangat rapat dengan Y axis lah. Sangat steeper kita panggil. Steepest. Yang ini jauh sikit kan daripada Y axis kan. So dia less steep. So bila dia less steep, dia low ROR ni.
Yang ni tinggi ROR. Tolong take note eh. Yang ni. Yang ni kalau yang gini. Kalau yang gini high ROR dia. Tinggi rate coefficients dia. Kalau ini sebabkan dia less tick, so dia low ROR. Sama juga yang ini eh. So kena faham kat situ dulu. Gradient gitu. Okay. Jom kita tengok kat sini. Okay, dia bagi kita contoh dua eksperimen. So dua eksperimen tu contohnya teacher buat, teacher pilih gini ya. Eksperimen satu dengan eksperimen dua. So teacher pilih faktor yang teacher nak buat antara dua eksperimen ni, teacher nak kaji tentang temperature. Okay, temperature pertama teacher nak guna 40. Okay, yang temperature kedua teacher nak guna 60. So daripada segi faktor yang kita dah belajar, siapa yang tinggi ROR tu adalah yang tinggi temperature dia. So ini kita expect dia ROR dia tinggi. Kalau ini ROR dia rendah. So soalan bertanya sketch graph for this experiment, these two experiment. So dua-dua eksperimen ni kita kena sketch graph dalam satu graph sahaja. Ada dua eksperimen. Okay, pertama sekali benda paling basic lah untuk buat graph, label dengan label with axis. Nah, dalam ROR, x-axis wajib time. Serta unit. Unit biasa kita buat second lah. Kalau dia tak bagi dalam soalan, kita buat second je. And then volume of hydrogen gas, cm cube lah. Selalunya volume of product dia bagi. Graph product yang kita kena sketch. Okay. So bila dah, kalau awak buat tinggal kosong macam ni, dapat markah tak? Kosong. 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 Nampak eh? Kena label dulu. Okay, baru fikirkan tentang cara nak buat graf. Okay, kita dah belajar tadi pasal gradient kan? So kita buat gradient kecerunan dulu. Okay, siapa yang patut jadi sangat dekat dengan y-axis iaitu steepest, mestilah eksperimen 2. So sebab tu jadi gini. Gitu. So ini mewakili 2. Ketinggian dia tu jangan lagi. Ni teacher nak ajar gradient dulu. So eksperimen 1 dia mesti lagi less steep daripada, kurang curam daripada eksperimen 2 tu. Tak kisahlah macam mana, dia tak ada specific measurement. Nanti awak tanya teacher nak curam macam mana, nak less steep tu macam mana, terpulang. Tapi asalkan dia berbeza. Contohnya awak buat gini kan. Macam jauh kan. Tapi kalau nak buat macam ni boleh. Pastikan yang satu tu lagi less steep lah. Boleh juga. Dia tak ada specific nak kata oh kena rapat sangat ni, tak cukup rapat lagi dengan y-axis, tak ada. Dia tak ada spesifik macam tu. Janji bentuk graf tu betul. Okay eh. Ni tengok kat sini. Initial graph curve 2 is steeper. Kalau steeper membawa maksud rate coefficient dia sangat tinggi. Mungkin disebabkan high concentration, higher temperature, presence of catalyst, large surface area, smaller size. Tapi teacher pilih factor temperature. So eksperimen 2 ni kalau tengok pun dah tahu dah. Oh, eksperimen 2 ni mesti high temperature. Sebab apa high temperature? Sebab dia steeper graph dia daripada eksperimen 1. Kat situ pun dah boleh baca dah. Sebab apa? Sebab dah faham. Kalau tak faham memang termenung kat situ lah. Okay, initial gradient curve 1 is less steep. Apa maksud less steep tu? Less steep tu membawa maksud rate coefficient is lower. Kalau kita faham dah, kita akan tahulah. So kalau factor sekarang ni temperature, siapa yang lagi lower? Eksperimen 1 lah sebab dia less steep. Macam tu. So dia low ROR. Sebab low temperature lah. Okay. This might be due to the lower concentration, lower temperature, absence of catalyst or smaller total surface area, bigger size. Tapi teacher pilih tadi kat atas factor temperature. So eksperimen 1 tu mesti lower temperature compared to eksperimen 2. Okay, teacher nak tanya. Lirik cakap ni sebab nak cepat sikit kan. Faham tak? Faham ke tak? Adriana ada Adriana? Lama tak dengar suara Adriana. Adriana ada? Ada teacher. Adriana faham tak pasal gradient ni? Faham. Dengar. Oh, Adriana faham ke tak? Adriana hilang. Ya teacher. Siti? Boleh. Siti Nur Ain? Ya, teacher.
Siti ke Ain nak panggil? Boleh je. Boleh mana-mana. Siti lah Siti. Ain ada form 5 teacher ramai nama Ain. Siti rasa faham tak pasal gradient ni? Boleh lah. Boleh lah. Kita tengok macam mana pergi dia. Okay. So pasal gradient yang tu. Okay, and then habis pasal gradient, pasal ketinggian pula. Ketinggian graf. Okay, ketinggian graf berdasarkan apa? Berdasarkan number of mole. Number of mole macam mana nak tahu? Kita kena kira sikit lah number of mole, tak banyak pun. Okay, kalau number of mole dia tinggi, so ketinggian dia akan jadi lebih tinggi. Kalau number of mole dia rendah, dia akan jadi rendah sikit. Tapi kalau eksperimen tu ada sama number of mole tu pasal yang jadi gini. Kalau number of mole dia sama, at the end tu, after reactions tu, reactions habis tu dia akan jadi sama. Kenapa sama ni? Sebab number of mole dia sama. Yang berbeza hanyalah faktor sahaja. Mungkin ini aroma dia tinggi, ini aroma dia rendah. Tapi disebabkan number of mole dia sama, at the end dia akan jadi sama. Dia combine macam tu. Okay, so tak ada masalah pun yang tu. Height of the curve ni, tengok pada number of mole. So tengok eksperimen 2. Apa yang maksudkan, apa yang membawa maksud yang ini, ketinggian ni. Okay, height of the curve 2 in the graph is higher. So this mean volume of gas produced curve 2 greater. Tak payah tengok yang tu lagi. Tengok ini. This might be due to the higher number of mole of reactant. Sebab number of mole dia lagi tinggi. Mungkin sini 0.04. Sini 0.02. Okay, kalau yang rendah ni, curve 1 ni sebab lower number of mole. Tapi kalau dari segi gradient, okay, gradient ni yang dua ni mesti tinggi ROR dia sebabkan apa-apa faktor lah yang terlibat. Kalau concentration ni sini mesti high concentration. Sebab apa? Sebab dia steeper. Steeper kalau nak tengok ke situ mesti pasal faktor. Kalau ketinggian ni mesti pasal number of mole. Jadi kita buat latihan sikit. Okay, kalau yang ini pula low ROR dia. Kalau faktor dia concentration mesti eksperimen satu tu low concentration lah tu. Sebab tu graf jadi gitu. And then kenapa dia rendah? Ketinggian dia rendah sebab number of mole dia kecil. Okay. Alright. So ini tak, teacher tak pergi sini. Teacher nak terus pergi kat sini. Tolong buka semua buku. Buka ni. Ni main buat dengan teacher sekali. Okay, eksperimen satu. Eksperimen soalan, sorry. Soalan nombor satu. Sketch the graph as follow. Salah je sketch ni. Takpelah. Okay, so dia kata kat sini, ni tolong tukar. Tolong tukar. Chip dengan granulator ni dua-dua nak masuk dia ketulan kan. So tukar ni kepada powder. Tolong tukar. Ni powder. Kalau pakai dua-dua chip ni, dua-dua membawa maksud saiz yang sama. Okay, kita tengok dulu eksperimen satu dengan dua ni pasal apa, faktor apa. Okay, so kat sini, excess calcium carbonate powder and 25 cm³ of 1.0 mole per dm cube. Okay, sekarang ni kita ada faktor size dengan concentration. Tapi yang mana yang terlibat dalam eksperimen ni, kita tengok apa yang berbeza. So kat sini excess calcium carbonate powder, satu lagi dia pakai granulated. So faktor sekarang adalah tentang size. Okay, bila cakap pasal size ni, kita kena tengoklah faktor yang mana yang menyebabkan ROR dia sangat tinggi. Size ni ni, size yang kecil, powder ni. So, eksperimen satu mesti tinggi ROR dia. Eksperimen dua mesti rendah ROR dia. Tapi, itu baru tahu pasal gradient. Number of mole, kita nak tahu ketinggian dia macam mana kira number of mole. So, ikut teacher macam mana nak buat. Okay, ni teacher buat eh. Teacher buat kat atas atau aku tak muat kat kotak tu. Kat sini. Okay, untuk eksperimen A tu, teacher buat gini selalu ni. A, okay, teacher ambil information, teacher buat sendiri. Apps 1. Okay, volume yang dia bagi adalah 25 cm³. Follow dulu eh, kalau rasa blur-blur tu follow dulu. Okay, molarity yang dia bagi adalah 1.0 mole per dm³. Okay, factor dia, kita tulis kat sini factor size. So powder, dia pakai powder. Okay, and then comparekan dengan eksperimen 2 pula. Okay. Salin dulu volume. Kenapa nak salin volume? Ada sebab dia kan. Sama juga 20 cm³. Molarity 1.0 mol per dm³.
Faktor dia size, tapi pakai granules, so dia besar kan. Okay, so sekarang baru kita tentukan yang mana tinggi ROR dia. So since ini powder dia, pakai powder, so tinggi ROR. Kalau kita dah tahu siapa yang tinggi ROR, kita dah boleh imaging dah graf graf dua, graf satu ni sepatutnya jadi macam mana. Okay, ni pakai granul kan? So dia low ROR. Okay, itu baru tahu pasal steeper tak steeper tu. Nak tahu pasal number of, nak tahu pasal ketinggian, kena kira number of mole. Kat mana boleh kira? Kat sini. Pakai formula apa? N MV over 1000. Kenapa over 1000? Sebab volume dia dalam cm cube. Kat sini dah boleh dapat number of mole. So boleh kira siap-siap kat sini, N is equal to 0.025 mole. Okay. And then experiment 2, ni boleh kira akan dapat N 25 darab 1.0 bahagi dengan 1000 dapat 0.025 mole. So dalam kepala dah kena klik dah, bila number of mole dia sama, at the end dia mesti sama, ketinggian yang sama. Okay, dah buat macam tu baru boleh lukis. Okay, lukis. Salin eh, salin. Lukis. Bila lukis, pertama sekali buatkan labelling dulu. Yang ini kita tahu, time. Dia tak bagi kan, kita tahu. Okay, so graph, untuk sketch graph memang kita akan buat produk pasal produk. So biasanya kalau produk, volume of, kalau calcium carbonic, CO2 gas lah. Nak buat volume of gas sahaja pun diterima, tak ada masalah. Janji label dengan unit sekali. Kalau kalau kita buat reactant, dia kena graf gini kan? So susah nak tengok gradient. Dia kena menurun kan? Okay. So sekarang ni sketch ni biasanya untuk produk. Jom kita buat kat sini. Okay, kita tahu eksperimen satu ataupun dua, yang mana yang perlu lagi curam ataupun steeper adalah eksperimen satu. So awak kena lukis dia macam ni. Awak buat dulu macam tu. Okay, and then awak tahu eksperimen dua ni low ROR, so awak kena lukis lagi less steep daripada eksperimen tu. So kena label kat sini. So buatlah. Okay, gradient. Disebabkan apa gradient ni berbeza? Sebab ROR dia. Faktor dia itulah yang menyebabkan ROR dia tinggi ke rendah. Tapi kenapa at last dia sama? Sebab number of mole dia dua-dua 0.25 mole. Sebab tu ketinggian dia jadi sama. Okay, bila nak label, bila dah lukis graf, kena label graf yang mana satu. Label, jangan label kat sini. Salah, sebab kita tak tahu yang mana satu graf tu. So label kat mana? Label kat gradient dia. Ni. Eh, terbalik lah kan. Ni yang higher ROR adalah eksperimen satu. Ini eksperimen dua. Sebab ni tertukar. Sebab itulah dia jadi less steep lah yang eksperimen dua tu, sebab dia pakai granules kan. Okay, kita pergi lagi, pergi lagi, pergi lagi, pergi lagi B. Sebab tak nak bagi homework banyak. Snap je kan, snap saling. Okay, eksperimen satu. Eksperimen sorry, B. Kita cepat kat tepi ni sebab tak nak kacau kotak tu. Okay. Eh, ni pergi kat sini. B. B. Dia pakai, kita tengok dulu dia pakai apa, faktor apa. Excess calcium carbonate. Dua-dua cheap. Dua-dua pakai cheap. So dia bukan faktor size. Okay, adakah concentration? Satu pakai sama. So dia bukan faktor concentration. Tapi kat sini terang-terang dia pakai suhu yang berbeza. So ini faktor suhu. Okay, baik. So eksperimen satu. Tuliskan dulu volume dia 25 cm cube. 25. Okay, and then molarity dia 1.0 mol per dm cube. And then terus kira siap-siap number of mole dia. Kiralah MV over 1000 dapat 0.025 mol. Okay, and then factor dia temperature. So temperature dia apa? 60 dengan 80. So low. So ni mesti kita expect dia high ROR daripada eksperimen. Buat semua point kat situ. And then experiment 2 pula. Volume 25 cm cube. Molarity 1.0 mol per dm cube. So kira siap-siap number of mole dia, sebab kita nak terus sketch graph lepas ni. So number of mole dia pun sama. You kena expect graph yang terhasil sama macam kat atas, lebih kurang.
Okay, then factor temperature dia tinggi kan? High. So, bila temperature high, dia mesti ROR dia tinggi. Ha, so, bila dah dapat tahu yang itu, boleh kita sketch dah. Okay, siapa yang patut, mula-mula kita kena identify siapa yang patut jadi more steeper, less steeper, more ataupun less. Ini lah. Ni more, ni less. Okay, jom kita sketch. Ke yang dia? Sorry, terkeluar. Line lagi lah tu. Tak sempur tu dah tak dengan line begini. Okay, dah kat situ. Okay, pergi kat eksperimen yang ketiga. Ketiga, C. Okay, C. Cuba buat C. Ada lagi 15 minit C. Cuba C. Kita bagi 5 minit je untuk buat. Sebab hari ni teacher banyak bercakap kan. Buat C. And then siapa nak hantar terus hantar. Okay, teacher buka. Bagi markah. C sahaja. C tu pasal. Nah, C tu boleh. Boleh buat. Boleh buat. Okay, siapa dah set terus hantar kat Telegram ya. Kalau tak ada teacher panggil nama. 920. Hantar je walaupun dah, siapa nak hantar tu hantar. Full mark dah pun tak apa, hantar je try. Macam mana nak tahu saya dah full mark teacher? Macam mana saya nak tahu saya belum full mark? Yang belum full mark tu kalau rasa tak banyak menjawab ke, tak banyak menyampuk ke, tak banyak tanya dalam kelas lah. Tak belum lagi lah tu. Tak post lagi sebab tengah kira homework, markah homework. And then pelibatan tu. Sebab tu teacher tak post lagi yang terbaru. Homebook. Teacher tengok homebook je. Okay. Lagi seminit lagi. Siapa nak hantar? Siapa nak hantar? Okay. Tak ada ke? Kita tak faham.
Tengah buat, teacher. Tengah buat. Okay, okay, okay. Kira lah number of mole tu sebiji macam teacher buat. Kita tunggu eh, at least ada. Kalau tak jadi homework semua sampai E je. Ha. Tak ada lagi ke yang siap? Nasri buat tak? Adham buat tak? Tengah buat Alicia. Tengah buat. Dah buat Alicia. Dah buat? Tak tahu pun entahlah kat personal. PM teacher. Ah, dah ada. Okey. Okey, kita tengok. Okey. Okey, lagi. Okey. Okey, teacher tunggu sampai satu minit lagi. Ha, siapa lagi nak markah? Salah ke? Betul ke? Bagi je. Okay, tak ada? Tak ada dah? Ada lagi. Okay.
Okey, Yasmin pun bagi. Yasmin kena ni label yang mana satu eksperimen tu. Dia curve kan? Curve tapi tak tahu curve yang mana satu. Nanti Yasmin buat eh. Okey, habis itu dah 925 dah. Teacher tutup dah. Empat orang hantar kat teacher. Okay, kita pergi kat soalan C. Macam mana rupa dia? And minggu depan next class lah betul. Okay, pergi kat eksperimen tu. Eksperimen tu. Okay, eksperimen teacher buat gini. Eksperimen 1. Apakah yang dia bagi? Pertama teacher akan buat volume dulu. Sebab teacher nak pergi pada pengira. Volume dia, sorry, 20 cm kan? 20 cm³. 20 cm³. Molariti dia 2.0 mol per dm cube. So number of mol dia kira terus 0.04 mol. Okey, itu eksperimen satu kan. Okay, and then faktor dia apa? Faktor, okey bacalah faktor dia tentang apa. Faktor dia concentration kan. Sebab concentration dia berbeza. So concentration, so dia sangat pekat, tinggi. Untuk eksperimen 1 sebab 2.0, eksperimen 2 1.0. So tinggilah ROR untuk eksperimen 1. Situ pun dah boleh imagine lah sebenarnya graf dia jadi macam mana. Okay, ni pula eksperimen kedua, volume dia 30. Molariti dia 1.0. Number of mole dia adalah 0.03 mol lah. Okay, then factor sama juga concentration tapi berbezanya sebab dia rendah. Rendah. So bila dia rendah, bila dia low concentration, so dia rendahlah ROR dia. Okay, so berdasarkan jawapan yang dia bagi, apa ni? Apa yang kita dah listkan ni, kita cuba buat sketch dulu. Okay, sketch mesti label volume of gas cm³ dengan time. Okey. So pergi kat eksperimen 1. Okey, eksperimen 1 dia tinggi ROR. So buat gini. Buat dulu yang steeper gitu, buat je gini dulu. Yang pertama kita boleh buat lengkung teruslah. Okey, so ini adalah eksperimen 1. Okey, then eksperimen 2 dia apa? Low ROR sebab dia concentration dia rendah kan. So dia sepatutnya akan jadi kurang cerunan dia lagi kecil lah kan, less steep lah daripada eksperimen 2. Tapi adakah last kali dia akan jadi sama macam ni? Kita kena tengok pada number of mole. Adakah ketinggian dia sama? Tak. Tak sama sebab number of mole dia berbeza. Siapa yang patut jadi lagi tinggi? Eksperimen 1. So eksperimen tu kena lagi rendah. So dia akan jadi macam mana? Dia dah lah less steep kan. Lepas tu number of mole dia rendah, dia jadi gini. Tu eksperimen, tu graf yang awak perlu lukis. Dia jadi macam ni. Ketinggian ni disebabkan satu eksperimen satu tu 0.04. Eksperimen dua dia adalah 0.03. Kenapa gradient dia jadi macam ni? Sebab ROR dia untuk faktor apa? Untuk eksperimen satu tinggi ROR. Eksperimen dua low ROR. Sebab tu steepness dia berbeza. Okay, ha, ini kena salin dan ini kena try buat. Dia tak payah buat lagi. Dia tak payah buat lagi. Okay, so teacher nak minta awak salin. Teacher akan habis 5 minit lewat sikit hari ni. Sama macam kelas sebelum ni pun. Okay, minta tolong salin ni dulu. Sikit je, 5 minit je hari ni je. 5 minit. Okay, F. Eksperimen 1. 5 gram of excess. Ni bukan homework eh. Ni teacher nak bagi contoh. Plus 50 cm³ of 0.1 mol per dm³ of H2SO4 at 30°C. Okay, satu lagi. Eksperimen 2. 5 gram of excess zinc granules plus 20 cm³ of 1 mol per dm³ of H2SO4 plus CuSO4 at 30°C. Okay, baik. So teacher kena tunjuk juga yang ni sebab dia punya graf
pelik. Okay, pertama sekali salin sebab awak kena salin. Experiment 1, kita tengok dulu dengan experiment 2 apakah faktor yang terlibat. Dua-dua pakai granule, so dua-dua bukan faktor size. And then concentration dia dua-dua pakai 0.1, so dia bukan concentration. Suhu dia 30, so dia bukan faktor suhu. Tapi dia ada penambahan CuSO4, CuSO4 ni adalah catalyst. So experiment 2 ni adakah catalyst, so tinggi ROR dia. So ini rendah ROR dia sebab tak ada catalyst. Okay, and then yang tu kita tahu dah. So nak kira apa pula? Nak kira number of mole. So factor catalyst, experiment 1, teacher buat note tak teacher, catalyst, no catalyst, no, tak ada. So and then volume dia 40 cm³, 5 minit lagi, okay, 0.1, molarity dia mole per dm³, so akan menghasilkan number of mole dia 0.04 mole. Macam mana nak dapat? N equal to mv over 1000. Kenapa over 1000? Sebab volume dia dalam cm³. Okay, experiment 2 pula. Okay, jom kita conclude-kan experiment 2 ni apa cerita dia. Factor catalyst. Ada catalyst tak? Yes, ada. So bila ada, tinggilah ROR dia macam kita tulis kat sini kan. Ni tak ada catalyst, rendahlah ROR dia. So volume 20 cm³, molarity 0.1 mole per dm³, number of mole yang kita kira, kalau kira bahagi dengan 1000 tu, mv bahagi dengan 1000 dapat 0.025 mole. Okay, dia suruh kita sketch graph berdasarkan info yang dia bagi. Kita pun sketch dulu. Sketch dulu. So tulis kat sini volume of gas. Kalau tak pastilah gas apa, buat je gitu asalkan ada label. Granul dengan H2SO4 kan. Okay, so kita tengok dulu kepada gradient dia dulu. Siapa patut jadi steeper? Yang ini. Experiment 2. Okay. Ya, Boleh. Ini fun. So untuk kamu makna. Tapi kamu fikri tak ada. Kamu nak tengok, kamu patut benda yang lain tambah untuk tahun ni kan. Kita nak guna masuk kan. Nak komplikkan file mengikut apa. Ada lagi tak komplik kan ikannya? Kena check. Ada lagi yang sebenarnya ada tambahan seperti penilaian tu. Okey, ha. Saya tahu kan nak kena. Nanti saya tanya dia. Apa lagi ni kan? Oh, penilaian khusus ni. Penilaian khusus tu dia tengok contoh macam PKBN tu sebab kita akan ikut modul. PKBN. Oh, tu yang tu nak tengok mana kau PKBN tu? Nak refer mana? Siapa dia? Dalam WhatsApp tu. Oh, nanti tengok balik. Ada ke tak dalam WhatsApp tu? Ada. Oh, ada kan? Ada, tapi banyak sangat eh. Oh tu lah. Mana tak dah. Modul memana? Ha ni. Modul tu ada. Tak susah pun. Ni kita punya ni. Kehadiran penglibatan kemahiran dengan laporan tugasan ni kan. So jadi makan lumpik 130. 130. Aku dah 20 kini ni tapi tak apa. Adjust dia boleh lebih sampai 10. So buat macam form. Macam kita isi markah tu kan, so nama pelajar ni. Lepas tu sini kehadiran, perubatan, kemahiran. Okay. So inilah persen yang waktu 50 lah. Kehadiran tu dia 50%. Pastikan semua pelajar buat 50% lah. Sida semua pelajar hadir. Okay. Kalau lain ni, buat macam mana pun supaya more than 80. Buat kejadian macam mana dekat kolom hujung sekali tu, keputusan lulus atau gagal je. Lulus semua sekali. Okay. Error. Okay, so untuk form 4 dan form 5. Okay. Tu je untuk. Untuk penilaian khusus dan yang kedua untuk maklumat gerak kerja mingguan ni pastikan tally dengan jadual yang baru tu. And then kalau ada kena masukkan gambar lah sekeping ni. Macam ni ke. Contoh tak ada tak gambar. Macam ni dah kiri ni gambar. Masuk lain. Sebab kalau kita nak buat baru, nak buat gambar sini banyak. Kalau malas, print, tepek gambar sini. Okey. Macam yang baru lah. Tepek gambar lagi mudah. Kalau malas, paling malas tadi slide tak belakang. Tapi kertas sendiri tak lah. Betul. Mana yang sesuai? Dua tu kan? Dua tu je lah untuk tahun ni. Okay, untuk tahun lepas tu start. Lepas tu dia lebih kosak untuk settlekan mengikut tahun tahun lepas. Okay. Dan legalnya ada tahun 20 kan? Dia buat tahun lepas. Sebab dia tahun lepas. Oh, okay. Okay dah? Okay.
Bapak yang atas nak ambil-ambil. Tapi kita buat tunggu lah. Okay. Sorry, okay, tak apa. Okay, sorry. 9.35 dah. Okay, habis. Okay, so volume of gas dengan time, kita nak tengok kepada gradient dia tu. So, siapa yang patut jadi steeper? Experiment satu. So, you buat gini dulu. Buat gini dulu. Tak ada masalah. Buat macam ni dulu. Okay. So, seterusnya, tapi number of mole dia kecil kan berbanding dengan eksperimen satu kan. So, yang ni kena jadi rendah. Okay, macam mana nak buat ni? Okay, buat dulu macam yang teacher buat tu. Buat satu lagi dulu. Then baru kita design. Okay, ni eksperimen dua. Okay. Eksperimen satu. Teacher buat label kat sini lah. Ni kan salin eh, hantar kat teacher. Okay. Eksperimen satu, dia low ROR tapi tinggi ketinggian dia sebab number of mole dia lagi tinggi daripada eksperimen dua. So bila dia low ROR, dia kena jadi less steep. Tapi dia kena lagi tinggi daripada eksperimen dua. Buat macam tu. Haa, ni graf dia. Sebab apa dia tinggi? Sebab 0.04. Kenapa yang eksperimen dua tu rendah? Sebab 0.02. Tapi kenapa eksperimen dua ni macam ni graf dia? Sebab dia high ROR. Kenapa eksperimen tu less steep? Sebab dia low ROR. Tu penting kena faham eh. So apa yang nak kena buat hari ni? Nak kena buat hari ni, salin semua A, B, C, D tu tinggal sebab dia tak ada faktor. Teacher yang explain nanti. E tu tolong buat. Tolong buat. Satu je teacher minta buat sendiri, yang lain salin macam teacher buat. And then D ni. F. Soalan dan juga ni lah. Ni kena buat dalam paper lain lah ni. Okay eh. Sorry untuk kelas hari ni. Lewat sikit. So itu sahaja dari teacher. Jumpa next class. Thank you. Assalamualaikum. Terima kasih teacher, thank you. Thank you teacher. Terima kasih teacher. Baik. Thank you teacher. Okay.